Pernah satu masa dibacakan di hadapan Nabi SAW firman Allah di dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-168. Kalau kita merujuk kepada firman Allah dalam surah ni, dalam ayat yang ke-168 surah Al-Baqarah, Allah berfirman, Ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah Ta'ala berfirman yang bermaksud, wahai manusia, kulu mimma fil ardi, makalah kamu apa yang ada di muka bumi ini, halalan tayyiba, daripada yang halal dan juga yang baik-baik. Jadi Allah Ta'ala ni, Dia menyuruh kita hamba-Nya supaya kita ni makan nikmat-nikmat akan rezeki, harta yang Allah berikan kepada kita daripada perkara atau sumber yang halal dan juga yang baik. Jadi kata Ibnu Abbas kata, bila ayat ini dibacakan di hadapan baginda Nabi SAW, tiba-tiba adalah satu orang sahabat Nabi, namanya Sa'ad bin Abi Waqqas. Dia berdiri, maka dia kata kat Nabi, Ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah SWT, moga-moga aku ini dijadikan gulungan orang-orang yang doanya dimakbulkan. Maka Nabi katakan kepada Nabi katakan kepada Sa'ad bin Abi Waqqas, Nabi kata, wahai Sa'ad, bersihkanlah perut kamu daripada perkara yang haram, nescaya doa kamu akan dikabulkan Allah. Kerana Nabi kata, demi zat jiwa Muhammad yang berada dalam kekuasaannya, iaitu yang berada dalam kekuasaan Allah SWT, kata Nabi kepada Sa'ad bin Abi Waqqas, seseorang itu yang memasukkan sesuatu perkara yang haram ataupun benda yang haram dalam perutnya, kata Nabi, makanya amalannya tidak diterima selama 40 hari. Amalannya tidak akan diterima selama 40 hari orang yang masukkan dalam perutnya benda-benda ataupun perkara-perkara yang haram, ya. Dan Nabi kata kepada Sa'ad bin Abi Waqqas, sesiapa orang yang tumbuh dagingnya daripada harta yang haram, makanya neraka itu lebih berhak kebaginya. Orang yang tubuh badannya tumbuh hasil daripada harta yang haram, sumber yang haram, Nabi kata api neraka lebih berhaklah ke atas mereka ni. Itu sebab Allah Ta'ala suruh kita, ya, manusia ni, kata Allah, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, agar kita makanlah rezeki, ya, harta-harta yang kita peroleh daripada sumber yang halal dan juga yang baik-baik. Maknanya janganlah kita ambil sumber yang haram, yang ditegah pada segi syarak. Kerana Nabi mengatakan, likulli ummatin fitnah wa fitnah ummati al-mal. Tiap-tiap umat itu, kata Nabi, ada ujian fitnahnya, dan ujian ke atas umat aku adalah tentang harta. Jadi bila kita kata harta ni, tuan-tuan, kita mesti pastikan harta yang kita perolehi atau kita miliki mesti daripada harta yang halal dan juga yang baik-baik. Jadi mudah-mudahan, ya, kita semua insya-Allah ni, agar kita memerhatikan harta yang kita perolehi, rezeki yang kita dapat, mana sumbernya. Sebab Nabi kata antara persoalan yang Allah akan tanya besok kepada semua manusia di hari akhirat, disebut dalam hadis baginda Nabi, la tazalu, sebagian sebut ma tazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba, tidak akan bergerak tumit kaki anak Adam, kata baginda Rasulullah, di hari akhirat, sehinggalah mereka itu akan disoal tentang 4 perkara. Iaitu yang pertama, Nabi kata, an umrihi fima afnahu, yang kedua, wa an syababi fima ablahu, yang ketiga Nabi kata, an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, yang keempat Nabi kata, an ilmi maza amila fi. 4 persoalan yang Nabi kata akan disoal di hari akhirat kepada semua manusia. Iaitu yang pertama, usianya, mana dipergunakan. Kedua, Nabi kata masa muda remaja, mana dihabiskan. Ketiga, tentang harta, min aina iktasaba wa fima anfaqa, mana dapat, mana belanjakan. Yang keempat, ilmu yang kita ada, amal ke tidak. Cumanya yang saya nak fokuskan kepada kita
tuan-tuan, ialah tentang yang ketiga tu. Bila Nabi kata an malihi, harta ni mana dapat dan mana kita belanjakan. Makanya harta yang kita ambil itu, yang kita miliki itu mestilah daripada dua sumber. Seperti mana Allah sebut, ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Makanlah kamu daripada rezeki di muka bumi ini, kata Allah, rezeki yang halal-halal dan juga yang baik-baik. Dosa-dosaku